Hai guys, sama saya lagi, Wei Popo. Kacau sini. Okay, kali ni projek kita akan tukar exhaust untuk Neo. Kita tengok exhaust tu macam kedai ni viral lah. Kita akan cuba dia punya custom exhaust, dia buat sendiri exhaust tu, made in Malaysia. Kita akan pergi ke Batu Cave. Ya, kejap lagi appointment pukul 2 ni, kita pergi sana. Kita tukar exhaust. Sekarang pukul 12.10. Okay, sebelum tu aku akan punya video sebelum dan selepas lah. Sebab suka exhaust. Jom kita tengok. Okay, ini keadaan kita, aku yang standard jugalah. Tapi aku dah tukar exhaust lain. Tengok, ni bukan exhaust original Neo. Ni exhaust State Flow. Tabung ni besar. Dia bunyi gema tau. Dia bunyi gema sikit. Oh, okay. Kejap eh. Kita tengok sound dia sekejap. Aku nak pergi rem. Bunyi bising tu. Kita kasih alam. So now we going to Batu Cave. Yeah, yeah. Alright, so see you then later. Bye bye. Okay, posisi semua tangan. Kamu tengok orang ke? Ha? Kamu tengok orang ke? Hidup!